تسيل وقلبي ببابك باك ذليل فذنبي كبير. Nabi Musa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala 40 hari. Setelah berjumpa dia membawa al-alwah, itu al-lawh, batu tulisan yang dapat daripada Allah Subhanahu wa taala, berisi pesanan-pesanan dari Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah ada dalam batu itu. Turun daripada gunung, nampak Bani Israel sudah menyembah kepada lembu. Lembu buatan daripada perhiasan itu, yang dibuat oleh Samiri. Dalam keadaan tengok kepada Bani Israel yang sedang melakukan perkara yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi Musa dikenali orang yang penuh dengan ghairah, yakni cemburu akan kehormatan Allah Subhanahu wa taala bila mana dinodai. Dalam keadaan Nabi Musa itu marah, melemparkan itu Allah daripada tangannya. Bukankah dalam Allah itu ada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala? Naam. Ya. Setelah reda marah itu, dia pun pergi kepada siapa? Pergi kepada Nabi Harun, dipegang, dipunya baju macam ni. Macam mana kamu tinggalkan? Aku tinggalkan kamu untuk menjaga kepada Bani Israel. Kamu biarkan mereka melakukan perkara yang syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Baru Nabi Harun beritahu, ya benda ummah, wahai anak kepada saudaraku, mereka hampir membunuh kepada saya. Kalau saya larang kepada mereka, mereka hampir nak membunuh kepada saya. Saya tunaikan apa yang menjadi amanah daripada engkau kepada aku, tapi mereka mengancam untuk membunuh kepada saya. Baru reda. Dah reda, apa yang dilakukan oleh Nabi Musa? Diambil balik itu Allah. Lalu dia berdoa, ya Allah ampunkan dosa saya dan saudara saya ini. Siapa? Nabi Harun alaihissalam. Tadi apa dia buat? Pegang macam ni. Dimarah Nabi Harun. Lauh yang dibawa dicampakkan dalam keadaan emosi. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan beberapa contoh, dan contoh ini kepada orang-orang yang hebat, yang daripada contoh itu kita dapat mengambil iktibar bagaimana marah bila mana menguasai seseorang, orang tidak dapat mengontrol tindakannya. Kata ahli hikmah mengatakan, man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Orang yang dibikin marah tapi dia tak marah, dia macam keledai. Mesti ada sifat marah, dan bukan perkara yang aib seseorang punya sifat marah. Justru yang aib kalau tak punya sifat marah, sama sekali tak pernah marah, tak ada cabaran bagi dia. Tapi orang yang istimewa adalah orang yang punya sifat marah dan mengawal kepada marahnya. Wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang yang menahan marah. Satu peristiwa di zaman Rasulullah SAW, Sayyidina Abu Bakar berada di masjid Rasulullah. Kemudian ada masalah antara Sayyidina Abu Bakar dengan entah satu orang yang datang kepada siapa? Sayyidina Abu Bakar, dimaki di hadapan Rasulullah. Engkau, walhasil orang ini Badui membebel kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Maka Sayyidina Abu Bakar tengok di hadapannya ada Rasulullah, dia pun tahan marah, sabar. Semakin Sayyidina Abu Bakar diam, semakin tak berhenti ini orang yang memaki kepada Sayyidina Abu Bakar. Lama-lama dia pun, orang kata sabar itu ada batasnya. Walaupun saya tak percaya sabar ada batasnya. Kalau kita membatasi sabar, ya. Tetapi kalau sabar tak ada batasan. Kita yang membatasi sabar.
pasal kita tak mampu lebih daripada kita punya had. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ketika sudah dimarah oleh seorang itu dan dia tak dapat mengawal, dia pun bangkit marah juga kepada orang tersebut. Maka Nabi bangkit, Nabi pergi. Dikejar oleh Sayyidina Abu Bakar. Ya Rasulullah, mohon maaf kalau saya mengganggu keselesaan tuan duduk. Kata baginda Rasulullah, kamu tadi masa orang itu maki kepada kamu dan kamu tidak melayan marahnya orang itu, kamu tahan marah, aku nampak ramai malaikat mengelilingi kamu. Tapi ketika kamu naik marah juga, malaikat pergi, syaitan datang, aku tak duduk di tempat yang ada syaitan. Nabi pun pergi juga. Wal kadhimin al-ghaidha, yang menahan marah. Oleh karena demikian diberitahukan oleh Rasulullah SAW, barang siapa yang orang itu berada dalam keadaan marah, hendaklah dia berwudu, sebab marah datangnya daripada syaitan. Syaitan dibuat daripada api, tiada yang memadamkan api kecuali air. Kalau marah di rumah, siapa sajalah, tak kira suami marah isteri, isteri marah suami, pergi bilik air, ambil wudu, kasih reda marah. Karena tindakan yang dilakukan oleh seseorang dalam keadaan marah mesti tindakannya salah.